sebanyak 49 jururawat jawatan jururawat grade U41, 42, 44 lagi akan diisi menerusi pengambilan tetap oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Awam dan dilaksanakan pada suku tahun pertama tahun 2023. KKM mengunjurkan sebanyak 226 jawatan jururawat grade U41, 42, 44 diwujudkan dalam tempoh 2023 hingga 2025, iaitu sebanyak 63 jawatan pada tahun 2023, 125 jawatan pada tahun 2024 dan 38 jawatan lagi pada tahun 2025. Jumlah ini tidak termasuk unjuran perwujudan sebanyak 7,434 jawatan jururawat grade U29, grade U32 dan grade U36 dalam tempoh yang sama. Ini adalah usaha untuk kita memastikan kita ada cukup jururawat. Sekarang ni ada shortage jururawat ya. Berdasarkan kepada unjuran unjuran perwujudan sebanyak 226 jawatan jururawat grade 41, 42, 44 ini, KKM akan menguruskan pelantikan tetap dan menawarkan kenaikan pangkat kepada pegawai yang layak mengikut tahun berkenaan. Seterusnya, saya ingin umumkan bahawa kita juga tidak melupakan sumbangan dan komitmen tinggi yang diberikan oleh jururawat kontrak yang masih bersama dengan kita, terutamanya mereka yang bertungkus lumus bersama dengan frontliners waktu pandemik COVID-19. Dalam tempoh suku keempat tahun ini dan suku pertama tahun depan, KKM akan memperakukan dan melantik secara tetap 1,136 jururawat grade 29 kontrak keluaran Institut Latihan KKM. Begitu juga dengan 2,804 jururawat swasta yang dilantik secara kontrak dan masih berkhidmat di KKM bagi menyokong perkhidmatan kesihatan sewaktu pandemik. KKM akan memperakukan pelantikan tetap secara berfasa kepada Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Seterusnya, KKM mengambil berat mengenai kedudukan ini yang saya umumkan tadilah, jururawat masyarakat. Dulu kita panggil sebagai community nurse JM kita. Ada seramai 1,406 jururawat masyarakat grade dia U19. Tetapi mereka telah lulus kursus diploma kejururawatan PSL namun belum lagi ditawarkan pelantikan tetap secara PSL ke jawatan jururawat grade 29. Berhubung dengan perkara ini, saya ingin maklumkan bahawa KKM telah mengemukakan dan insyaAllah kita akan dapat, saya rasa dapatlah, memfleksikan jawatan jururawat masyarakat grade U19 kepada jawatan jururawat masyarakat grade U19/jururawat grade 29. Pindaan ini dibuat bagi membolehkan jururawat masyarakat grade U19 yang lulus kursus diploma kejururawatan PSL dapat ditawarkan pelantikan tetap dan kekal mengisi jawatan sedia ada sebagai jururawat naik pangkat kepada 29. Dalam hal ini, KKM bercadang untuk menggunakan 2,775 jawatan jururawat masyarakat grade 19 yang kosong untuk diisi oleh graduan jururawat daripada Institut Latihan KKM maupun swasta sekiranya permohonan untuk memfleksikan jawatan ini diluluskan. Perkara ini masih dalam pertimbangan JPA, tapi saya sebutkan ni supaya kita dapat banyakkan lagi jururawat. Tak cukup 3,000 lebih yang kita bagi tahun ni. Tahun depan 1,500 lagi, 1,500 lagi tahun selepasnya. Doktor kontrak dah, jururawat dah. Next, ada pembantu perubatan pula. Saya nak pembantu perubatan. One by one, one by one. I tackle all the problems one by one. Cannot do 100%, but at least something for the doctors, at least something for the nurses. And it takes time. Ya, saya tak boleh buat semua hari ni. Dalam tempoh masa setahun dua kita selesaikan. Next, pembantu MA, MA medical assistant medical officer. Dia pun dah lama minta, when are you going to do something for us after this? Of course, nurses are in great demand, and it is very challenging to retain good nurses, not just to Singapore tetapi juga kepada private sector. That's why I have to regularly work together with SPA, JPA, KSU, Head of Nursing, Matron, to see how we can enhance, bagaimana kita dapat apa retain them. So ini antara langkah lah hari ni saya umumkan. So at least bagi semangat kepada mereka. Ada post dengan kenaikan pangkat,
ada light at the end of the tunnel. Kalau tidak, mereka akan pergi. So kalau kita tak bagi perhatian, contohnya seperti mana yang kita telah umumkan pada hari ini, maka attrition tu akan meningkat. Ya, sebab macam disebutkan tadi dalam ucapan saya, macam Matron sebut, semua perkhidmatan kesihatan penting, tapi yang antara yang high demand ni adalah nursing, sebab mereka mempunyai kepakaran yang multidisciplinary yang boleh di dikerahkan di mana sahaja. Dan sekarang ini dengan penambahan hospital, klinik dan sebagainya, memang keperluan untuk nurse tu sangat tinggi lah. So we will continue to try to enhance, and I have also requested some additional funds from Kementerian Kewangan suatu bajet nanti, supaya dapat memberi skim yang lebih menarik kepada jururawat. Antaranya hari inilah pengumuman hari ini.